أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wariskan thayyibah dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Pagi ini dapat kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah dari buku yang bertajuk iaitu buku Pintar Ilmu Tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dari Salaf Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, yang mana kitab ini diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang besar sekali faedahnya, yang syarat dengan manfaat terkait tentang tauhid dan lawannya iaitu syirik, dan perincian-perincian yang terkaitan dengannya, agar bagi sesiapa sahaja yang mempelajarinya, ia akan memperolehi manfaat yang besar yang akan membuka padanya pintu ilmu dan kefahaman dan seterusnya pada pengamalan dan akan memastikan dirinya meraih ilmu yang benar dan bermanfaat. Kerana apa yang disampaikan di dalam kitab ini diambil daripada iaitu ayat-ayat Al-Quranul Karim dan hadis-hadis Nabi SAW sebagai sumber dan sandarannya terkait tentang perkara yang sangat pokok, perkara yang paling penting, yang merupakan kewajipan bagi hamba untuk mempelajarinya, iaitu ilmu tauhid ataupun ilmu akidah. Dengan itu agar dia dapat berjalan dengan agama ini sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Dan ilmu tauhid merupakan ilmu yang merupakan kewajipan, awal wajib yang diserukan kepada para hamba oleh para rasul-rasul alaihimussalatu wassalam. Dan ia merupakan intipati trust utama terhadap apa yang disampaikan oleh rasul-rasul tersebut, yang mana umat yang diutuskan ke tengah mereka, di tengah mereka itu wajib untuk menerima dan berjalan dengannya. Jadi tauhid adalah pokok segala kebaikan dalam kehidupan di dunia ini, manakala syirik adalah pokok segala kerosakan di dunia ini, yang menatijahkan kesan di negeri akhirat. Tauhid yang benar maka akan membawa pemiliknya selamat di negeri akhirat dan akan dimasukkan ke dalam syurga. Manakala syirik, pembatalnya pula akan membawa pemiliknya iaitu kekal di dalam neraka. Waliyazbillah. Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah mengatakan, aslus salahi at-tauhid wal iman wa aslul fasadi asyirku wal kufru. Pokok segala kebaikan itu adalah tauhid dan iman. Adapun
pokok segala kerosakan pula adalah kesyirikan dan kekufuran. Ini adalah ucapan yang sangat benar. Baik, kitab ini memuatkan perbahasan secara komprehensif, secara perbahasan yang sangat luas, dimulai daripada bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid dan telah berlalu penjelasannya, dan diakhiri dengan bab yang ke-12 fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Dan alhamdulillah kita masih dan meneruskan iaitu perbahasan pada bab yang ke-11 pada tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, di mana penyusun kitab ini memaparkan 28 aktiviti ataupun perbuatan ataupun amalan, sama ada yang berbentuk ucapan, berbentuk hati atau berbentuk tindakan, yang merupakan semuanya itu adalah amalan-amalan yang hendaknya berjalan di atas aturan yang telah ditetapkan oleh syariat. Dan ada di antara amalan itu adalah amalan-amalan yang dilarang untuk dilakukan, yang boleh membawa pemiliknya kepada kekufuran, kesyirikan. Semisal amalan yang ke-8 iaitu sihir, amalan yang ke-12 ilmu nujum, amalan yang ke-13 ramalan zodiak, dan sebagainya yang telah berlalu penjelasannya. Baik, sekarang kita akan meneruskan penjelasan tentang amalan yang ke-24, iaitu taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya, mulai muka surat 462. Dan untuk pertemuan kita pagi ini, kita akan melanjutkan iaitu perbahasan mulai muka surat 469 pada subtajuk iaitu kewajipan setiap mukmin terhadap hukum Allah. Baik, langsung saja kita kepada penjelasan Syekh rahimahullah. Di antara kesempurnaan rahmat Allah Azza wa Jalla terhadap para hamba-Nya, iaitu Dia memberikan ketetapan hukum dalam segala aspek kehidupan seluruh makhluk, supaya terwujud keadilan, kebaikan, kebahagiaan, kepuasan, ketenangan jiwa dan ketenteraman batin. Jadi sebagaimana yang kita ketahui bahawa agama ini tegak di atas satu iaitu pengajaran, pelajaran dan perintah. Dan bukan semua manusia boleh berjalan di atas aturan ini, kerana sesekali, terkadang dan kerap kali ada di antara mereka itu yang keluar daripada aturan tersebut. Dan orang-orang seperti ini perlu diluruskan, perlu diperbetulkan, perlu diletak kembali di atas aturan itu dengan adanya hukuman. Dan hukuman ini tak lain dan tak bukan untuk memperbetulkan dan juga untuk mengelakkan perkara yang sama daripada berulang. Contoh, di dalam mengatur masyarakat Islam ini, ada hak yang terkait tentang hak Allah Ta'ala, dan ada hak yang terkait tentang hak manusia. Dan Allah Ta'ala telah mensyariatkan bahawa pengaturan manusia itu diatur dengan merujuk, berpandukan kepada hukum. Dan manusia hidup, dia perlu ada pemimpin. Dan pemimpin itu dia memiliki kekuasaan wilayah dan orang yang dipimpin. Dan pada skala yang besar, itulah disebut iaitu bernegara, bernegeri, ataupun dalam skop yang lebih luas, jika pada zaman-zaman yang telah berlalu, itu dipanggil kekuasaan umat Islam yang dipimpin oleh seorang khalifah, khalifah Islam yang memiliki kawasan takluk yang sangat luas. Adapun sesudah datangnya penjajah ke negara-negara umat Islam, lalu mereka mengecilkan wilayah umat Islam itu, maka mereka pecah-pecahkan, maka lahirlah pecahan, iaitu negara-negara yang berdiri sendiri, yang masing-masing memiliki pemimpin sendiri. Namun aturan Allah Ta'ala iaitu hukum Allah tetap berjalan, tetap digunakan, tetap terpakai bagi setiap negara. Hendaknya mereka menegakkan hukum Allah dalam pemerintahan mereka, tak lain dan tak bukan untuk mengatur agar perjalanan pengurusan sebuah negara itu berjalan sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Baik, kembali. Sebab jika seorang, kata Syekh rahimahullah, sebab jika seorang hamba mengetahui bahawa pada perkara yang sedang mereka perselisihan ada hukum Allah Azza wa Jalla yang maha bijaksana, maka ia harus setuju, rela dan menerima hukum Allah tersebut, meskipun hukum tersebut bertentangan dengan nafsu yang ia inginkan.
Jadi hukum Allah ini terkait, ya, hukum yang terkait tentang individu yang boleh dilakukan oleh individu itu sendiri, dan hukum yang ada pada pemerintah, ya, yang akan diterapkan kepada, ya, rakyat yang diperintah jika mereka melanggar aturan. Dan sebagaimana yang kita ketahui bahawa agama ini dia datang dalam pakej yang lengkap. Ya, contoh dalam menguruskan negara, ya, maka wajib ditegakkan hukum yang kita panggil iaitu hukum jinayah syar'iyah. Ya, sebagaimana yang kita ketahui, hukum itu telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, yang mana hukum-hukum itu, ya, terbahagi kepada pelbagai jenis hukum, ya, sesuai dengan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh individu. Ya, ada hukum dipanggil hukum hudud, hukum takzir, hukum qisas, ya, dan hukum diat, yang sesuai dengan kesalahan-kesalahan yang dilakukan. Ini perbahasan yang terperinci apabila kita mempelajari tentang, iaitu fiqh jinayah, dan perbahasannya, ya, dimuatkan oleh para ulama dalam, iaitu pelajaran yang terkait tentang fiqh, ya. Buku-buku fiqh akan membahaskan perkara ini secara terperinci. Kemudian disiplin-disiplin ilmu itu kemudian dikeluarkan secara bersendirian. Contoh, ya, dibahaskan tentang hukum, ya, perbahasan tentang qanun jinayat, ya, syar'iyah secara terperinci, ya, dengan pelbagai ketetapan-ketetapan yang dimuatkan oleh para ulama untuk dijadikan rujukan bagi pemerintah di dalam melaksanakan, menguatkuasakan dan menjatuhkan hukuman, ya, kemudian diuruskan oleh mahkamah, ya, hakim, ya, peguam dan sebagainya yang semuanya kita ketahui. Jadi hukum Islam ini sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, ya, bertujuan tak lain dan tak bukan untuk, ya, menegakkan keadilan dan menghapuskan kezaliman, agar setiap orang, ya, diadili dengan cara yang adil. Ya, tidak akan sekali-kali berlaku kezaliman ataupun kezaliman itu diminimalkan. Ya, untuk mewujudkan kemakmuran, keharmonian dan juga mewujudkan, iaitu keselamatan. Ya, keselamatan dan juga untuk mewujudkan agar, ya, negara dapat berjalan dengan aman, ya, rakyat dapat hidup bersatu padu, merasa selamat, selesa dan terjauhkan daripada sebarang perkara yang mendatangkan kerugian atau mudarat kepada setiap individu tersebut. Jadi hukum Islam ini, ya, secara kesimpulannya akan menjurus kepada untuk menjaga 5 perkara. Itulah dipelajari dalam bab yang disebut maqasid syariah. Ya, maqasid syariah. Apa yang pertama? Yang pertama untuk menjaga agama. Ya, hukum-hukum yang dikuatkuasakan itu yang ditetapkan oleh Allah. Yang pertama untuk menjaga agama. Yang kedua untuk menjaga nyawa. Yang ketiga untuk menjaga keturunan. Yang keempat untuk menjaga akal. Yang kelima untuk menjaga harta. Ya, adapun perincian-perinciannya itu diperbahaskan dalam, ya, kitab ataupun perbahasan maqasid yang telah kita sebutkan. Jadi itu bukan di sini tempatnya. Jika ada kesempatan kita akan atau boleh memperincikannya. Baik, kembali kepada apa yang disebut di dalam kitab ini. Allah Azza wa Jalla berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anihkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilaik. فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Dan hendaklah engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memutuskan perkara di antara mereka menurut apa yang diturunkan Allah Ta'ala, dan jangan engkau ikuti keinginan mereka. Waspadalah terhadap mereka yang hendak memperdayai dirimu terhadap sebahagian hukum yang telah diturunkan Allah kepadamu. Apabila mereka berpaling, yakni dari hukum Allah Azza wa Jal, maka ketahuilah bahwasanya Allah hendak memberi mereka musibah disebabkan dosa-dosa mereka. Dan sungguh kebanyakan manusia benar-benar orang-orang yang fasik.
Apakah hukum jahiliah yang justru mereka kehendaki? Hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang-orang yang meyakini agamanya? Surah Al-Ma'idah, surah yang kelima, ayat 49 hingga 50. Fadilatul Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas rahimahullah berkata, sejatinya ya, orang yang membaca dan merenungi ayat ini nescaya mengerti bahawa perintah untuk berhukum dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala itu dikuatkan dengan 8 penegasan. Pada ayat ini ada kesimpulan penting terkait tentang pelaksanaan penerapan penguatkuasaan, iaitu hukum Allah Taala. Yang pertama, adanya perintah terhadapnya, iaitu dalam firman Allah Taala, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Dan hendaklah engkau memutuskan perkara di antara mereka menurut apa yang diturunkan oleh Allah. Ini ya, menunjukkan hukum wajib. Wajib memutuskan perkara yang berlaku di antara sesama manusia. Apa yang berlaku, pertikaian, perselisihan, ya, ataupun hukum-hukum yang telah ditetapkan terkait tentang sesuatu hal yang berlaku, maka hendaklah ikut yang telah ditetapkan oleh Allah. Contoh, hukum faraid umpamanya, ya, maka hendaklah diikut aturan faraid itu. Hukum yang terkait tentang nikah kahwin dan hal-hal yang berkait dengannya banyak, ya, contoh hukum ya, perceraian, hukum li'an, ya, banyak lagi hukum-hukum yang terkait yang hendaknya dilaksanakan, ya. Yang kedua, jangan ada hawa nafsu dan kecenderungan dari manusia yang menjadi penghalang dari diterapkannya hukum Allah dalam keadaan apapun. Hal ini terdapat dalam firman Allah Tabaraka wa Ta'ala, wala tattabi' ahwa'ahum, dan jangan engkau ikuti hawa nafsu mereka. Maknanya hukum itu tidak boleh, ya, diubah, tidak boleh ditolak, tidak boleh dibatalkan oleh sesiapa pun dengan alasan apa pun. Apabila Allah telah menetapkan sesuatu hukum, ya, terhadap kesalahan tertentu contohnya, maka wajib diikuti. Contoh tadi, ya, tentang hukum faraid umpamanya, tak boleh diubah, tak boleh diganti, ya, wajib mengikutinya. Contoh hukum iaitu bagi orang yang mencuri, apabila telah cukup syarat-syaratnya, telah dibuktikan di mahkamah, ya, maka dijatuhkan hukuman padanya, seperti dipotong tangannya, ya, dipotong tangannya. Tidak boleh ada campur tangan seseorang yang berpengaruh umpamanya untuk meminta agar hukum itu, ya, ditarik, dibatalkan, disebabkan mereka itu memiliki kemuliaan, kedudukan dan seumpamanya. Dan ini berlaku pada masa Nabi SAW. Contoh, pernah satu kaum itu ada di kalangan mereka itu yang mencuri, lalu ditangkap, ya, diketahui, lalu mereka, dan perkara itu diketahui oleh Nabi SAW, lalu mereka mengutuskan Usamah radhiyallahu an, minta pada Usamah radhiyallahu an agar meminta kepada Nabi SAW agar kasus itu, ya, tidak dijatuhi hukuman. Lalu apa kata Nabi SAW? Ya, kesimpulan kemudiannya Nabi SAW mengatakan, ya, jika anaknya Fatimah radhiyallahu anha mencuri, tetap akan dijatuhkan hukuman, iaitu dipotong tangannya. Menunjukkan betapa ketegasan dan kewajipan, ya, untuk ditegakkan hukum, kerana ia adalah perintah Allah yang wajib dilaksanakan walaupun bertentangan dengan hawa nafsu, keinginan dan seumpamanya. Baik. Yang ketiga, adanya peringatan dari ketidakadanya penerapan hukum syariat Allah, baik sedikit atau banyak, kecil maupun besar. Hal ini terdapat dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahdharhum an yaftinuka am ba'di ma anzalallahu ilaik. Waspadalah terhadap mereka yang hendak memperdayai dirimu terhadap sebahagian hukum yang telah diturunkan Allah kepadanya. Jadi ayat ini padanya, ya, tersimpul satu perkara, iaitu peringatan daripada Allah Ta'ala, ya, akan, iaitu, ya, ancaman, larangan bagi tidak dikuat kuasanya hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Sama ada mereka membatalkannya, atau mereka mengubah suainya, atau mereka menggantinya, ya, dengan hukum yang lain. Dan itulah realiti yang berlaku di kebanyakan negara umat Islam, di mana hukum-hukum Allah Ta'ala tidak dilaksanakan.
tidak diterapkan, tidak dipromosikan. Bahkan mereka mengganti dengan hukum-hukum yang mereka warisi daripada penjajah, yang kemudian mereka ubah suai mengikut keperluan dari masa ke semasa, yang semuanya itu bertentangan dengan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah, terkhusus hukum jinayah syariah. Ini banyak sekali, hukum perzinaan, hukum mencuri, dan berbagai lagi yang dipelajari secara khusus dalam bab ini. Maka apa akibat? Adakah tertegak keadilan? Adakah jenayah makin berkurangan, manusia makin takut? Tidak sekali-kali. Yang berlaku bahkan jenayah itu makin berleluasa, sehingga dalam kes-kes tertentu seolah-olah tak dapat dikawal. Seperti contoh, orang mencuri dengan pelbagai cara di zaman ini. Orang yang memiliki kekuasaan menyalahgunakan kekuasaannya dan mereka lepas bebas. Bahkan mereka malahan bertambah menjadi-jadi dalam mencuri dengan cara yang profesional. Begitu juga orang-orang yang memiliki kepintaran menipu dengan cara yang sangat licik, seperti scammer yang menggunakan pelbagai modus operandi untuk menipu manusia, sehingga banyaklah manusia yang tertipu. Namun mereka itu jika pun ditangkap, tidaklah hukumannya berat, hanya sekadar barangkali dipenjara untuk tempoh tertentu. Nanti mereka keluar, mereka tetap menjadi orang yang kaya raya harta mereka itu, dengan proksi dan sebagainya, dengan mereka melakukan pengumbalan wang haram dan pelbagai. Tapi kalau hukum Allah berkuat kuasa, mereka yang mencuri itu, maka mereka akan dipotong tangan. Bayangkan kalau sudah kehilangan tangan, akan mengerikan, akan menakutkan, dan mereka tentunya tidak berani. Ataupun begitu juga orang lain yang melihat perkara itu tidak berani, kerana undang-undang Islam tujuan utamanya adalah untuk mencegah, prevention, nakalam minallah. Namun begitulah manusia bila keluar daripada aturan Allah yang maha mengetahui, yang maha bijaksana, yang menciptakan makhluknya, mengetahui sangat tentang tabiat makhluk yang satu ini. Bila mereka memandai-mandai dalam urusan agama, maka jadilah apa yang terjadi. Baik, yang keempat, berpaling bahawa berpaling dari hukum Allah dan enggan menerimanya adalah dosa besar yang mendatangkan siksaan berat. Allah Ta'ala berfirman, فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. Apabila mereka berpaling, yakni dari hukum Allah Subhanahu Wa Taala, maka ketahuilah bahawasanya Allah hendak memberi mereka musibah disebabkan dosa-dosa mereka. Jadi akibat berpaling daripada hukum Allah adalah merupakan dosa besar dan mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala, dan tentunya mendatangkan pelbagai musibah. Kerana orang yang berpaling daripada hukum Allah, ketetapan Allah, perintah Allah, maka mereka akan tentunya ditimpa musibah, dan kebalikan daripada itu diangkat keberkahan. Maka realiti telah membuktikan apabila hukum Allah yang menjadi kewajipan para pemerintah untuk melaksanakannya tidak dilaksanakan, kita lihat pelbagai kerosakan. Bahkan pemerintah itu sendiri melakukan pelbagai kesalahan dan pelanggaran, yang mereka itu selamat kerana mereka sendiri yang menyelamatkan diri mereka, kerana mereka yang memegang pemerintahan dan kekuasaan ada pada diri mereka. Dan itu diketahui sesudah mereka jatuh, naik pula pemerintah lain, lalu pemerintah lain menyelongkar kesalahan-kesalahan mereka dan terbukti. Tak terhitung banyaknya kesalahan yang mereka lakukan. Namun hukuman amat sulit untuk dijatuhkan pada mereka, mengambil masa yang sangat panjang dan dengan pelbagai karena, dan begitulah seterusnya. Jadi perkara tersebut berterusan dari satu generasi dan satu ke generasi, dan satu pemerintah kepada satu pemerintah. Begitulah sulitnya, begitulah sukarnya, begitulah mudaratnya apabila hukum Allah itu tidak dilaksanakan. Baik. Yang kelima, adanya peringatan keras dari tertipu oleh banyaknya jumlah orang-orang yang menolak hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala berfirman, wa inna katsiran minan nasi la fasiqun, dan sungguh kebanyakan manusia orang-orang yang fasik. Iaitu manusia mereka mula yang menolak dan mempertikai hukum-hukum Allah. Dengan pelbagai alasan, dengan pelbagai sebab, dengan pelbagai latar belakang. Apatah lagi, mereka itu telah dicuci otaknya oleh para penjajah yang telah mendoktrinkan kepada mereka. Begitu juga musuh-musuh agama ini, begitu juga kaum muslimin yang anti kepada
ya, ajaran Allah Ta'ala, di mana mereka memasukkan pelbagai syubhat, ya, dan pelbagai lagi, ya, terhadap hukum Allah Ta'ala dengan mengatakan zalim, hukum, ya, yang ketinggalan zaman, ya, hukum yang cannibal dan pelbagai lagi, tak sesuai, ya, melawan, iaitu kebebasan manusia, ya, dan pelbagai alasan-alasan yang mereka kemukakan, ya, dengan mereka mengangkat dan memuliakan dan membesarkan hukum ciptaan manusia. Kerana hukum ciptaan manusia itu ada banyak loopholes yang akan memberi manfaat kepada mereka, pelaku-pelaku kesalahan ini, ya. Contoh, aturan Allah yang Allah tetapkan agar setiap individu itu berjalan dengan hukum Allah. Contoh, menutup aurat umpamanya. Pada mereka itu sangat mengongkong, sangat menghalang kebebasan mereka, ya, mereka merasa tidak selesa dan sebagainya. Semuanya itu disebabkan mengikuti hawa nafsu, ya. Sewajarnya secara logika akal, apabila kita mengaku sebagai seorang Muslim, nama Muslim, sepatutnya kita mengikut aturan yang telah ditetapkan agama kita itu, Islam. Itu logika munasabahnya, ya. Kecuali lah kamu tidak ingin menjadi seorang Muslim, maka kamu bebaslah untuk berbuat apa saja. Umpamanya kita pergi ke satu negara, ya, negara itu memiliki undang-undang dan hukum. Jadi jika kamu ingin berada di negara tersebut, ingin menjadi warga negara tersebut, maka tentunya di antara perkara yang paling utama, kamu hendaknya patuh taat terhadap hukum yang telah ditetapkan di negara tersebut. Jadi jika kamu tidak mau, tidak setuju, maka jangan duduk di negara tersebut, kerana itu telah ditetapkan oleh negara tersebut. Itu adalah analogi yang sangat mudah untuk difahami. Jadi apabila kita mengaku sebagai seorang Muslim, maka kewajipan kita adalah mengikut aturan yang telah ditetapkan oleh agama kita, itu Islam. Kenapa kita menolak? Kenapa kita mengingkari? Ya. Kenapa kita menafikan? Ya. Kenapa kita menentang? Ya, lebih baik jangan jadi seorang Muslim, dalam bahasa begitu, betul kan? Tapi itu tidak yang akan diucapkan. Kenapa? Ya, kita wajib menjadikan diri kita sebagai seorang Muslim. Dan jika datang perkara-perkara seperti ini, maka kita wajib melawannya, ya, melawan seruan-seruan yang mengajak membebaskan diri daripada agama. Padahal dia tak mau membebaskan diri dia, cukup mengaku terang-terang, ya, tak mau pada Islam, maknanya bukan Islam. Mengaku, declare bukan Islam, senang. Tapi tetap mengaku dia itu sebagai seorang Muslim. Tetapi ucapannya, tindakannya adalah 180 bertolak belakang dengan, ya, pengakuannya sebagai seorang Muslim. Sebab telah dibahas sebelum ini, seorang Muslim yang mukmin dalam segala keadaan apa pun, prinsipnya adalah sama dan tak berubah. Sami'na wa ata'na, bukan sami'na wa aswaina, ya, iaitu dengar dan taat, ya. Dia mampu untuk melakukan atau tidak mampu untuk melakukan, itu satu urusan. Tetapi jangan sekali-kali dia menentang, menolak, mengingkari, ya. Dia tak boleh berbuat, ya, dia tak selesa, itu adalah kelemahan hawa nafsunya. Tetapi jangan sekali-kali dia berani mengingkari, ya, protes, tak setuju. Itu perkara yang dilarang oleh Allah. Baik, yang keenam, adanya penyebutan bahawa berhukum dengan selain yang telah Allah Azza wa Jalla turunkan, sifatnya adalah hukum jahiliyah. Allah Ta'ala berfirman, afa hukmal jahiliyati yab'un, apakah hukum jahiliyah yang seluruh mereka kenaki? Maksudnya Allah larang, jangan diganti hukum ini yang telah aku tetapkan dengan hukum selain daripada itu, ya, kerana implikasinya besar. Kenapa? Kerana dia menolak hukum Allah, maksud dia. Ya, sebab itu barang siapa yang meyakini, ya, bahawa ada hukum yang lebih baik daripada hukum Allah Ta'ala, maka dia kafir. Tetapi ini tentunya dengan ketentuan-ketentuan yang telah ditetapkan oleh syariat apabila telah terpenuhi syarat. Sebab itu berkata Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, ya, dalam kitabnya iaitu Nawaqidul Islam, pembatal-pembatal keislaman, beliau menyebutkan tentang, ya, pembatal yang keempat daripada 10 pembatal, An-Naqidur Rabi'. Beliau memasukkan dalam kitab ini pembatal keislaman yang keempat daripada 10 pembatal, iaitu dengan kata beliau rahimahullah, man ya'taqada anna ghaira hadiyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadiyih, aw
anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi kalladhi yufaddiluna hukma at-tawaghid ala hukmihi fahuwa kafir. Man ya'taqada, barang siapa yang beriktikad, yang berkeyakinan, ya, anna ghaira, ya, bahawa selain hadiyin Nabi sallallahu alaihi wasallam, selain petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, akmalu min hadyi, lebih sempurna daripada petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada lagi petunjuk lain, undang-undang lain yang lebih sesuai, lebih bagus. Tu hidayah, ataupun au anna hukma ghairihi, atau ada hukum selain beliau SAW, ya, ghairihi ahsanu min hukmi, lebih baik daripada hukum beliau SAW yang dibawa oleh Nabi SAW. Maknanya hukum yang dibawa oleh Nabi SAW adalah hukum daripada Allah. Kan ladzi, seperti orang yang yufaddiluna hukmat tawaghid ala hukmihi, ya, seperti orang-orang yang lebih mengutamakan hukum taghut. Apa makna hukum taghut? Hukum buatan manusia yang berlawanan dengan hukum yang ditetapkan oleh Allah. Ya, hukum itu hanya menjadi milik Allah, kekhususan bagi Allah dia ganti. Yang tak boleh diganti. Maka apa akibat? Fahuwa kafir. Ya, maka ia kafir. Tetapi untuk menetapkan jatuhnya hukum kafir ini ada dawabit, ada kaedah, ada ketentuan. Tapi ini statement umum. Ya, ada perincian. Ya. Jadi ini bukan perkara kecil, ini perkara yang sangat besar implikasinya, iaitu terbatalnya keislaman seseorang. Ya, dan ayat Quran banyak sekali menjelaskan perkara ini. Baik, kembali. Yang ketujuh, adanya penegasan terhadap makna yang agung bahawa hukum Allah Ta'ala merupakan hukum yang paling baik dan paling adil. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Wa man ahsanu minallahi hukma." Ya, hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah? Fikir, tanya. Allah tanya. Ya, hukum siapa yang lebih baik? Allah yang menciptakan kamu. Allah tak biarkan kamu hidup terkapai-kapai dalam menyelesaikan segala permasalahan yang berlaku sesama kamu, terutamanya yang melibatkan hak-hak sesama kamu. Begitu juga hak kamu, ya. Begitu juga hak Allah terhadap kamu. Ya, jika kamu melanggar aturan Allah Ta'ala, ada hukumannya. Jika kamu melanggar aturan sesama kamu, ada juga aturannya. Maka semuanya telah ditetapkan oleh Allah. Apa yang telah ditetapkan oleh Allah, itu pasti baik. Walaupun akal kamu mengatakan ia tidak baik. Kerana akal kamu barangkali belum sampai untuk mengetahui hakikat kebaikan. Ya. Namun dari satu sisi Allah nak menguji tentang keimanan kamu. Contoh mudah. Ya, hukum yang terkait tentang halal haram. Contoh dari sisi makan minum. Kenapa Allah mengharamkan arak, perkara-perkara yang memabukkan? Padahal majoriti penduduk dunia minum arak. Orang kafir majoriti tak ada mengkawin, betul kan? Jangankan orang kafir jauh nun di barat sana. Ya, orang kafir di negara kita pun minum arak. Ya, negara kita pun ada kilang arak besar-besar lagi. Pengeksport, pengeluar besar arak dunia. Ya. Dan kebanyakan orang-orang pagan itu, ya, orang-orang di pedalaman, orang asli, ya, ataupun tribes tertentu, di antara pesta-pesta yang mereka perbuat tahunan adalah di antaranya minum arak, betul kan? Yang dibuat dengan pelbagai, ya, dengan bijiran, dengan padi, apa arak lagi boleh buat, pakai tuak, ya, dengan kelapa, air kelapa dia ada di situ, dia boleh buat, dimasamkan, di proses penapaian. Jadi arak ni adalah merupakan, ya, minuman yang bukan baru, sejak dulu lagi, sejak umat dulu lagi lah. Setiap umat tu ada dia punya teknologi tersendiri sesuai dengan sumber yang ada di tempat masing-masing. Dilakukan proses penapaian dan sebagainya, ya, kemudian menjadi arak, dia pakai tuak dan sebagainya. Jadi ada hukuman untuk itu, ya. Kerana Allah melarang akal itu dirosakkan. Kerana akal itu adalah perkara yang Allah kurniakan untuk digunakan pada arah yang mendatangkan manfaat. Ya, dan kiaskanlah kepada banyak lagi perkara yang lain. Contoh, Allah melarang kita umat Islam daripada makan babi umpamanya.
Padahal orang kafir, majoriti mereka itu makan babi. Dah kita dah sebut dah. Ya, kalau dari segi logika akal, memang bagus. Sebab babi itu sejenis juga dengan binatang lain. Ya, berdaging. Bahkan babi itu salah satu haiwan yang fully, ya, maximize penggunaannya. Bahkan digunakan dalam industri makanan, digunakan dalam industri perubatan dan berbagai lagi. Tapi Allah mengharamkannya bagi umat Islam. Ya, namun orang kafir, ya, memaksimalkan penggunaannya. Bukan hanya sebagai makanan utama mereka itu. Seperti kita makan ayam, makan daging ayam, makan daging kambing, lembu. Dia pun macam tu, makanan harian dia daging. Ya, sebagai menu yang dimasak dengan pelbagai menu yang pelbagai. Tapi Allah mengharamkan. Maka kita taat. Dengar. Ya, itu contoh. Dan banyak lagi yang lain. Baik. Jadi hukum Allah adalah hukum yang paling baik, yang paling adil. Jadi apa yang Allah tetapkan itu, ada di antaranya diterangkan hikmahnya dan ada yang tidak diterangkan hikmahnya. Namun ada hikmah itu yang tidak diterangkan, boleh dibuat kajian. Ada yang dikaji, ya, tetapi tidak dapat juga diketahui hakikatnya. Nah, ini semuanya adalah bentuk ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ke-8, bahawasanya natijah daripada sikap yakin adalah mengilmui bahawa hukum Allah adalah sebaik-baik hukum, yang paling lengkap, paling sempurna dan paling adil. Wajib mematuhi hukum tersebut disertai sikap redha dan pasrah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun." Hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang-orang yang meyakini agamanya? Jadi, ya, hukum siapa yang lebih baik? Hukum ciptaan manusia kah atau hukum Allah? Tentu hukum Allah Ta'ala. Sebab hukum ciptaan manusia ini terlalu banyak loopholes. Banyaknya lompang sana sini. Betul kan? Ya, bahkan terkadang ya tidak adil. Dan banyaknya memang tidak adil. Tidak adil. Ya, itu belum lagi penguatkuasaannya. Juga berlaku banyak kelompongan. Ya, contoh penerapan. Ya, orang mencuri, ya, RM1,000 penjaranya contoh 2 tahun. Orang mencuri 2 juta, ya, sama juga. Ataupun, ya, yang kita lihat di lapangan. Sebab apa? Sebab tidak munculnya, tidak wujudnya keadilan, membeza-bezakan dan pelbagai lagi. Ya, sebab-sebab yang semua kita boleh lihat. Baik, selesai. Ya, iaitu tentang faedah daripada ayat tersebut dari 8 sisi yang terkait tentang, ya, kewajipan setiap mukmin terhadap hukum Allah Ta'ala. Kerana hukum Allah Ta'ala adalah hukum yang sempurna, tidak ada cacat celanya. Maka kewajipan seorang mukmin adalah menerimanya dan berjalan dengannya. Apa saja perselisihan, walaupun terasa berat, hukuman yang ditetapkan oleh Allah wajib terima. Ya, sebagaimana contoh Allah sebut dalam surah An-Nisa ayat 65. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Maka demi Tuhanmu, mereka tidak beriman sebelum mereka menjadikan engkau, yakni Muhammad SAW, sebagai hakim dalam perkara yang mereka perselisihkan, sehingga kemudian tidak ada rasa keberatan dalam hati mereka terhadap keputusan yang engkau berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Jadi apa-apa saja yang ditetapkan oleh Nabi SAW merupakan ketetapan Allah. Maka taat kepada Nabi SAW adalah taat kepada Allah. Maka wajib kita berjalan dengan ketaatan itu. Ya, apa saja. Ya, tanpa sebarang pengingkaran, keraguan, apatah lagi penentangan. Baik, seterusnya subtajuk larangan menetapkan sesuatu dengan selain hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah menyebutkan bahawa orang yang membuat atau menetapkan hukum dengan selain hukum yang telah Allah Azza wa Jalla turunkan termasuk taghut yang paling besar. Tadi nawaqid yang keempat. Ya. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, at-taghut berasal daripada kata tughyan. Artinya sikap melampaui batas. Tagha, melampaui batas, seperti Allah sifatkan kepada Fir'aun ketika mana Allah perintahkan Nabi Musa AS dan Harun AS pergi berdakwah. Ya, qulu qawlan layyinan, kata kepada dia, dakwah pada dia dengan perkataan yang lemah lembut. Semua dia itu adalah tagha, yang melampaui batas.
yang mengaku Tuhan, ya, melakukan kezaliman terhadap Bani Israel, rakyatnya. Ya, padahal dia dilarang untuk melakukan kezaliman terhadap rakyat. Ya, terhadap rakyat itu siapa saja yang berada di bawah pemerintahannya, tak kira bangsa apa pun, Allah larang, ya, melakukan kezaliman. Tapi ya, Fir'aun melakukan kezaliman, menjadikan Bani Israel sebagai third class citizen, dijadikan sebagai hamba, bahkan dibunuh anak-anak lelaki mereka. Itu kisah panjang, ya, dalam, ya, kisah, ya, dakwah Nabi Musa AS terhadap Fir'aun dan kaumnya. Baik, sebagaimana dalam firman Allah Ta'ala, inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariyah. Sesungguhnya ketika air naik sampai ke gunung, kami bawa nenek moyang kalian, ya, dalam kapal. Surah Al-Haqqah, ya, surah yang ke-9 ayat 11. Melampaui. Air naik maknanya melepasi kebiasaan. Ini kisah tentang siapa ni? Iaitu kisah tentang, ya, Nabi Nuh AS. Iaitu air menutupi seluruh permukaan bumi sehingga, ya, gunung ganang pun ditenggelami, tak ada satu pun yang selamat. Bahkan ombak air itu bergelombang setinggi langit, setinggi gunung. Betapa kerasnya azab Allah Ta'ala kepada orang-orang yang mengingkari dakwah Nabi Nuh AS. Namun pada masa yang sama Allah menyelamatkan orang-orang yang beriman bersama dengan Nabi Nuh AS di dalam bahtera. Baik, artinya ketika air terus bertambah hingga melampaui ukuran normalnya, maka kami bawa nenek moyang kamu ke dalam bahtera. Adapun menurut istilah syar'i, pengertian paling bagus adalah apa yang telah disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, iaitu makna tauhid. Banyak maknanya definisi, tapi yang penyusun memilih definisi iaitu Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah. At-tauhid, adapun tauhid itu maknanya adalah ma tajawaza bihil abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Tauhid itu adalah apa saja yang diperlakukan, yang diperbuat oleh seorang hamba secara melampaui batas, melebihi had. Ada istilah melebihi had, ia adalah ghulu. Baik yang disembah, yang diikuti ataupun yang ditaati, ya, iaitu melebihi ketetapan yang telah ditetapkan, itu dipanggil tauhid, melampaui batas. Seperti bahasa mudah, lebuh raya hadnya 110, kita lebih pada tu, maka termasuklah melampau di situ, ya. Tak boleh melebihi. Baik, Fadilatul Syekh rahimahullah melanjutkan, berhukum dengan apa-apa yang telah Allah Azza wa Jalla turunkan, termasuk dari tauhid rububiyah. Ya, sebab hal ini adalah pelaksanaan hukum Allah Azza wa Jalla yang merupakan natijah daripada rububiyahnya serta kesempurnaan dari kekuasaan dan kehendaknya. Kerana itulah Allah Ta'ala menyebut orang-orang yang diikuti dalam berhukum kepada selain apa-apa yang telah Allah Ta'ala turunkan sebagai arbab, ya, iaitu Tuhan-Tuhan bagi para pengikutnya. Allah Ta'ala berfirman, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu amma yushrikun. Mereka jadikan orang-orang alim dan rahib-rahib mereka sebagai arbab, yakni Tuhan-Tuhan selain Allah. Juga terhadap Al-Masih putra Maryam, padahal mereka tidaklah diperintahkan melainkan untuk beribadah kepada ilah, yakni sesembahan yang Maha Esa. Tidak ada sesembahan yang berhak diibadahi dengan benar selain Dia. Maha suci Dia dari apa saja yang mereka persekutukan. Surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 31. Allah Azza wa Jal menyebutkan orang-orang yang diikuti itu sebagai arbab, yakni Tuhan-Tuhan, tak kala mereka dijadikan sebagai penentu syariat bersama Allah Ta'ala. Dan Allah Azza wa Jal menyebutkan orang-orang yang mengikuti mereka sebagai para hamba, tak kala mereka menghinakan diri mereka dan bersikap taat dalam ketetapan-ketetapan yang menyelisihi hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adi bin Hatim radhiyallahu an pun mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya
mereka itu tidak menyembah orang-orang tersebut. Ya, ketika mana Nabi SAW bacakan ayat ini, ya, ketika itu ya, dengan keberadaan iaitu salah seorang sahabat Nabi SAW yang asalnya seorang Nasrani, iaitu namanya Adi bin Hatim radhiyallahu an. Nabi baca ayat ini kerana ayat ini terkait tentang dirinya dan kaumnya, orang-orang Nasrani. Di antara sifat orang Nasrani ini, ya, alim-alim mereka itu, rahib-rahib mereka itu dijadikan Tuhan-Tuhan, ya, yang disembah di samping Allah. Ya, di sini ni tersirat, ya, definisi ibadah. Ibadah ini bukan hanya yang difahami oleh kita, iaitu ya seperti yang mendirikan solat, puasa, zakat, haji, rukuk, sujud, bagai-bagai. Tapi lebih luas daripada itu. Ya. Apa maksudnya? Nabi SAW terangkan. Ibadah itu bukan seperti itu saja yang kamu fahami. Dia lebih luas cakupannya. Ya. Lalu kata Nabi SAW, ketika membaca ayat itu, ya, Adi bin Hatim radhiyallahu anhu mengatakan, mereka tidak menyembah orang tersebut, tak rukuk, tak sujud. Dia faham definisi ibadah itu seperti itu, betul. Tetapi ya, itu adalah tidak mencukupi, tidak mencakupi. Lalu kata Nabi SAW, bal innahum, ya, tu mereka tu siapa? Orang alim dan rahib. Ya, haramu alaihimul halal wa ahallu lahumul haram fattaba'uhum. Fatilka ibadatuhum iyyahu. Sesungguhnya orang-orang itu, iaitu orang-orang alim rahib mereka itu sebagai arbab itu, telah mengharamkan apa-apa yang halal untuk mereka, dan mereka itu telah menghalalkan apa-apa yang haram bagi mereka. Lalu mereka mengikuti, mematuhi orang tersebut. Maka itulah maksudnya penyembahan mereka terhadap orang itu. Boleh faham? Ketika agamawan, bahasa mudahnya agamawan mereka itu, agamawan yang menyimpang. Ketika mereka menghalalkan sesuatu yang telah diharamkan oleh Allah, atau mengharamkan apa yang telah dihalalkan oleh Allah, maka pengikut-pengikutnya taat, ikut. Itulah maksudnya kamu menjadikan mereka itu sebagai Tuhan. Ya. Berlaku tak di kalangan umat Islam? Berlaku sama juga penyakitnya. Ya, ketika mereka menggezekkan sesuatu amalan, yang amalan itu bukan daripada perintah Allah, bukan daripada perintah Rasul SAW. Bahkan Nabi SAW berlepas diri daripada apa yang mereka perbuat, lalu diamini, diikuti, ditaati, dan menganggap itu sebagai agama. Tu sama menggezekkan satu ibadah baru, padahal ibadah itu yang milik siapa? Yang menetapkannya Allah Ta'ala. Tak ada satu pun boleh campur tangan, hatta Rasul, siapa pun dia. Ya, semua Rasul itu berjalan di atas arahan dan pengarahan perintah Allah Ta'ala. Mereka tak berani memandai-mandai dalam urusan menggezekkan sesuatu. Ya, di zaman sekarang datang agama yang menyimpang ni, macam-macam amalan yang mereka gezetkan, yang mereka suruh buat, ya, yang mereka perintahkan dengan sandaran, dengan pelbagai syubhat, dapat daripada mimpi, dapat daripada ilham, dapat daripada kasyaf, ya, diijazahkan dengan untuk menghiasi amalan mereka itu, ya, dengan disebutkan pelbagai fadilah dan sebagainya. Ini kan, ya, seolah-olah mereka telah mengambil hak Allah Ta'ala dengan meletakkan pelbagai fadilat yang mereka itu bukan Rasul. Kerana Rasul telah terhenti, ya, tiada lagi Rasul. Kewajipan kita adalah mengikut Rasul, ya, bukan berbuat sesuatu aturan baru. Jadi ibadah ini tidak ada seorang pun yang diizinkan untuk, ya, ikut turut campur tangan. Sebab itulah ibadah itu, sebagaimana kata Ibnu Taimiyah rahimahullah, al-ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al az-zahiratu wal batinah. Ibadah itu adalah satu nama yang mencakupi apa-apa, ya, yang Allah redai, Allah cintai, daripada perkataan dan juga perbuatan, yang zahir maupun yang batin. Jadi ibadah itu adalah sesuatu yang Allah telah tetapkan, tak ada satu pun yang tinggal. Dan Nabi SAW menyampaikan kesemuanya, dan kita telah sebut tentang hadis-hadis menyatakan agama ini telah sempurna, ya, sehingga Salman Al-Farisi rahimahullah, ya, datang orang musyrik tu, sungguh Nabi kamu ngajar semua hingga masuk ke tandas. Ya, bal, ya, bahkan masuk tandas pun Nabi kami ajar, masuk keluar tandas. Mana ada
agama lain yang mengajar seperti itu terperinci. Nak pakai baju pun ada aturan. Nak keluar rumah, masuk rumah pun ada aturan. Yang mustahil, ada yang tertinggal. Tiba-tiba datang orang, ya, khususnya di zaman kita, menggesekkan pula amalan-amalan baru dengan pelbagai SOP yang mereka atur. Ini sungguh khawatir, termasuk dalam ayat surah At-Taubah ayat 9, surah yang ke-9 ayat 31. Ini khawatir. Ya. Baik. Apabila anda sudah memahaminya, maka ketahuilah bahawa siapa saja yang tidak berhukum dengan apa-apa yang telah Allah turunkan, serta ia berkeinginan berhukum kepada selain hukum Allah dan Rasulnya, nescaya orang semacam ini terdapat tanda-tanda yang menafikan keimanan pada dirinya. Juga terdapat tanda-tanda yang, ya, terdapat tanda-tanda kekufuran, kezaliman dan kefasikan pada dirinya. Ya, memang barang siapa yang tidak bersetuju, tidak mahu ikut aturan Allah, kemudian mereka ganti pula dengan aturan ciptaan manusia, akal mereka itu yang cetek, yang terhad, maka sungguh mereka telah berani terhadap pelanggaran apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Ya, jangan jadi seperti orang-orang Yahudi dan Nasara yang mengingkari, yang menukar aturan hukum. Ya, mereka memilih-milih hukum dan memilih-milih orang. Kalau di kalangan penguasa, pemimpin, orang memiliki kedudukan, pangkat, jawatan, selamat daripada dijatuhkan hukuman. Rakyat-rakyat ni lah yang dijatuhkan hukuman dengan berat sekali. Dan itu telah dibuktikan dalam perjalanan sejarah. Dan itu juga berlaku di kalangan umat Islam apabila tidak ditegakkan keadilan dalam penerapan hukum syariat. Apatah lagi kalau diganti dengan hukum ciptaan manusia. Lebih berleluasa lagi lah, ya, berlakunya ketidakadilan, maka memunculkan kezaliman. Beliau rahimahullah juga menjelaskan bahawa pada hadis ini menunjukkan pengingkaran Rasulullah SAW terhadap sahabat Adi bin Hatim radhiyallahu an yang memahami bahawa makna ibadah adalah menghinakan diri dengan rukuk, sujud, nazar dan sebagainya. Jadi Nabi SAW membetulkan, ya, sudut pandang, perspektif, definisi dan prinsip ibadah. Ya, ibadah itu bukan hanya, ya, baca Quran, berzikir, sujud, rukuk, bukan. Ia lebih luas daripada itu. Ya, sebagaimana kita sebut definisi, ya, oleh Ibnu Taimiyah rahimahullah. Ya, dia ganti saja, buat aturan baru, khawatir boleh jatuh dalam apa yang disabdakan oleh Nabi SAW. Kemudian Rasulullah SAW menjelaskan bahawa ketaatan dalam penghalalan dan pengharaman sesuatu juga masuk dalam makna ibadah. Ya, sebagaimana orang-orang alim dan rahib-rahib Yahudi dan Nasara yang ditaati oleh, ya, pengikutnya. Jadi sebab itu kita dilarang mengikuti siapa pun dia apabila didapati bertentangan dengan, ya, apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Yang wajib kita taati siapa? Nabi SAW. Kerana Nabi SAW adalah Rasul yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk kita ikut. Uswatun hasanah. Selain daripada Nabi SAW, semua mereka itu, siapa pun dia, ya, walaupun dia memiliki kedudukan yang dekat dengan Nabi SAW, keturunan Nabi SAW, Ahlul Bait, Saidkah dia, Syarifahkah dia, Syarifkah dia, ya, Habibkah dia, ya, Wankah dia, yang ada pertalian, ya, tetapi itu tidak mengunggulkan mereka di atas ketentuan dan ketetapan yang ditetapkan oleh Rasul SAW. Apa saja ajaran yang mereka bawa, ibadah yang mereka tunjukkan, ya, ibadah yang mereka perintahkan, semuanya wajib diukur dengan perintah ajaran Nabi SAW. Ya, mereka bukan Rasul, walaupun mereka Ahlul Bait, kerana kewajipan mereka adalah mengikuti Rasul SAW. Yang mereka tidak memiliki wewenang, hak, ya, autoriti untuk menggesekkan sesuatu amalan baru. Kewajipan mereka adalah istiqomah mengikuti ajaran Nabi SAW. Itulah dia kewajipan seorang mukmin. Baik, selesai, ya, penjelasan tentang larangan meletakkan sesuatu dengan selain hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Kewajipan kita adalah ikut. Sebab itu kewajipan kita terhadap Rasul tersimpul pada dua perkara, iaitu Rasulun, ya, la yukzab
bal yuta'u wa yuttaba'. Rasul tak boleh didustakan, tak boleh diingkari. Kewajipan kita adalah taat dan ikut. Taat, ikut. Ya, taat dan ikut. Jangan ganti dengan orang lain. Taat dan ikut bukan taat dan ikut pada Nabi SAW. Taat dan ikut dengan guru dia. Walaupun tok guru dia diketahui menyimpang. Ya, tok guru ajak pergi ke kuburan, membesarkan kuburan, ya, memuja kuburan, ya, memuja, ya, memuja, mengangkat darjat yang dianggap wali-wali itu ke tahap di mana, ya, seolah seperti Adi bin Hatim tadi, ya, digezet amalan itu, digezet amalan ini, buat itu, buat ini, ya. Padahal Nabi SAW tidak berbuat seperti itu. Maka sekarang mereka mengunggulkan siapa? Nabi SAW kah ataupun kuburan itu, atau pemilik kuburan itu? Fikirkanlah dengan akal yang waras. Jangan terjatuh dalam tipu daya, ya, para agamawan yang menyimpang itu. Ya, jika kita ingin selamat, maka kembalilah berhukum dengan hukum Allah Ta'ala yang dibawa oleh Nabi SAW. Baik, kita berhenti di sini. Nanti kita akan sambung pada subtajuk seterusnya, berhukum kepada selain Allah Tabaraka wa Ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam adalah kemunafikan. Adalah kemunafikan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.